Untuk dia. Okey. Ini semua adalah basic untuk motor kasar. Ada 2 part 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 9 eh sama-sama soalan ni. Kalau soal kat sini dalam gambar. Let's go. Okey next. Ini berdasarkan satu kemahiran motor kasar anak-anak. Okey, dekat dalam borang tu dia ada cerita pasal panggil school motor skill. Maknanya dekat sini yang apa ni, body position, past performance, object control object, object adalah basic kepada untuk anak-anak boleh belajar dalam kelas. Jadi, dan benda ni saya minta maaf sebab saya ada mix bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. Saya minta maaf dengan ibu sebab saya cuba untuk menterjemahkan dia, cuma saya tak berjaya lah. Macam tu, saya minta maaf banyak. Tapi tak apalah ya, kita merojak je lah. Okay, kalau dekat sini kita katalah macam nak stabilkan badan dia ketika dia buat macam mana dia nak cuba ikut pelajuan dalam kelas tu. Dia orang susah untuk menulis ataupun susah untuk membuat
nampak guru, okay, cikgu contohnya lah cikgu kan, cikgu tu yang mana-mana yang nampak anak-anak tu yang ada problem nak berkulit, apa ni huruf macam nak balik tu, yang tak confirm di Malaysia, yang bukan di Malaysia, yang nampak macam ada problem sikit nak pulih-pulih tu, cikgu tu dia orang kejap. Dan pula tu, okay, 1, 2, 3 sampai 12. Cikgu tu dia orang kejap. Kadang-kadang cikgu dia orang tak boleh nak berkejap, sebab dia ada problem untuk kenal crossing line. Jadi bila macam tu, cara dia ambil tu kan, kita banyakkan aktiviti dengan dia tu tak boleh crossing line. Kanan cross kiri, kiri cross kanan. Okey, benda macam tu. Ataupun kalau cikgu ingat zaman-zaman boleh kak cikgu boleh try macam tu eh. Okey, untuk cross nanti cikgu boleh try tengoklah lagi cross ini line, apa lagi aktiviti untuk cross ini line dalam kelas. Okey, corak dan turutan pattern. Okay, panggil dia pattern ni lah. Pattern ni sebab contohnya. Setiap benda yang berlaku kalau kita belajar dalam kelas adalah pattern. KV, KVK, KV, KVK, benda-benda tu adalah pattern. Okey. Jadi kalau setengah anak ni, diorang ni tak boleh kenal pattern, macam mana diorang nak boleh kenal? Okay. Macam mana diorang boleh nak kenal huruf, macam mana diorang boleh membaca? Kadang-kadang tu pattern yang basic tu diorang tak tahu. Jadi mungkin cikgu boleh ajar pattern. Macam mana cikgu nak ajar KVKV? Saya tak nak, saya bukan nak mengajar cikgu eh. Saya cuma nak berkongsi dengan cikgu. Saya bukan nak mengajar ikan berenang, burung terbang. Bukan cikgu eh. Okey. Okey, contohnya cikgu nak ajar anak-anak KVK. Contoh lah.